So apa lagi dalam topik ni? Kita tengok lagi satu soalan. Elastic. Yes, elasticity. Hold on, sekejap. So the next topic is elasticity. So actually ada 4 sahaja subtopik. So dia jadi patutnya jadi senang lah, tapi soalan boleh macam-macam bentuk. Okay, so elasticity apa yang kita belajar dalam topik tu? Okay, banyak tentang spring lah. Elasticity of spring ataupun spring constant. And kita buat eksperimen. Minggu lepas saya tunjuk kat you all buat eksperimen kan? Kalau you pernah buat eksperimen. Ada tak? Cikgu tunjuk. Ada kan? Okay. So dalam SPM you kena tak boleh elak lah. Memang dia akan tanya apa definition. Jadi first of all you kena tahulah the definition of elasticity. So what is it? Okay. So elasticity definition dia ialah dia ada apa dia? What is elasticity? Elasticity tu property ataupun ciri-ciri bahan tu. Ciri of material, property of a material that enables, yang membolehkan dia return to its original shape and size. You kena sebut dua-dua shape and size. Bila dia akan return to the shape and size? Dia property, dia akan return to its original shape and size. But the question is when? When have force. Yes, when the force applied is removed. Maksudnya you remove the force ataupun you tak apply force anymore, then you will see the object return back to its shape. Macam plasticine lah kan. Dia bentuk macam tu, tapi you tenyir dia, you tekan, you are applying force. So that force causes the shape of the plasticine to change. Okay. And then kalau kita remove, kita bentukkan dia balik, dia akan jadi balik tempat asal, bentuk asal. Just like spring. Okay. And then kita tengok tentang spring. When we talk about spring, ada relationship antara force and extension of spring. So X tu adalah extension of spring. Jadi you can carry out a few experiments. Ini saya ada tunjuk simulation last time, betul? And then when you carry out the experiment, you nampak lah. You nampak if you increase the force, you boleh buat macam ni, graph boleh jadi force X against F ataupun F against X, sama saja. Okay, bila you buat eksperimen, you nak tengok hubungan antara force and extension. So X is extension kita gunakan simbol X. Jadi bila awak buat eksperimen, awak dapat data macam ni. Data pertama, data kedua, data ketiga, keempat, kelima. Jadi from that data, kita tahulah. Kita boleh garis lurus macam ni. Okay, so from the graph, we see that the relationship between these two physical quantities ni, quantity physics F and quantity physics S,
The relationship is directly proportional. Yeah? F is directly proportional to X. Okay, and then you dah belajar dalam mathematics. Ada kan? Okay, ini adalah simbol relationship. How do you change this symbol? Macam mana kita kalau nak dapatkan equation from the relationship? What do you need to do? Dalam mathematics kita tambah constant K. Okay. So that K tu is a spring constant. You still remember? So K ni ialah spring constant. That means satu jenis material dia ada dia punya own spring constant. Okay. Kalau you buat spring tu daripada steel, steel has its own spring constant. Ataupun you buat spring daripada iron kan. So that iron dia ada nilai spring constant dia sendiri. Macam itulah. Okay. So dapatlah daripada sini we get a formula. So what's the formula? So this is the formula. F equals to Kx. Right? Jadi this is the graph. Now what else you get from this graph? Apa lagi? Okay, first kita dapat formula ataupun dapat relationship tadi. And then secondly, this is the relationship. Relationship. And then this is the formula. And then you tahu spring constant. Okay. And daripada sini kita dapatlah spring constant equals to, kalau you diminta cari spring constant equals to F over X. Okay. Next. Daripada graph pula, you tengok bawah ni at the bottom part of the graph, nampak tak ada segitiga? Kan? Bentuk segitiga. Ni ni triangle ni dia ada area. Kan? Segitiga ni dia ada area tu. Okay, what is the formula of a triangle? Area of a triangle. 1/2 base times height. Yeah, okay. So area of triangle is 1/2 times dia punya tinggi. So the tinggi dia, height dia adalah F lah. So F times the lebar. Lebar dia this one, the width. So kat sini, kalau sini X, kita buat X lah. So half Fx ni adalah nilai area tu. Tapi area ni bagi nilai apa ni? So you kena tahulah. Area ni adalah sama dengan apa dia? Elastic potential energy. So kita ada formula lagi satu. Yang ketiga, daripada graf sendiri, kita boleh kira energy. Energy apa? Elastic potential energy. Pun kita boleh buat E sajalah. E sama dengan area. Area, tapi make sure area tu betul-betul under the graph. So that means kalau graph dia macam ni, so graph dia akan, ni lah area dia kan. Lah. Okay. Next, ada lagi satu formula yang kita kena tahu. Sebab since we know this one, K equals to Fx, daripada formula ni, kan, daripada formula ni, you boleh dapat F sama dengan Kx lah. You dah tahulah kan. Ataupun tak payah tengok, tak payah tulis sini lah. Kita tengoklah. So, you tengok ni, kita substitute ni lah. This F ni kita gantikan.
Tengok kalau saya gantikan, saya dapat half times yang baru masuk ke? Tak ada. Okay. Half times F2 kita substitute dengan value KX. Kan? Sebab kita gantikan ni. Okay, and then times dengan X jugalah sebab memang ada X dekat sini. So dapat formula apa tu? So energy has another formula which is half kx squared. Ya? So kita ada two formula for area. So sama ada you guna, oh tak cantik lah macam ni, kita guna warna kuning. Yellow. E equals to half fx ataupun E equals to kx squared. Jadi mana-mana lah you boleh guna. You jangan tanya lah cikgu nak guna mana satu. You tengok apa yang you dapat, apa yang you ada, information apa yang you ada, you guna formula tu. Okay, so when we talk about spring, kita kena tahu juga ada factors affecting spring, strength of spring tu. So macam-macam lah apa faktor-faktor yang mempengaruhi kekuatan spring. Okay, so first of all, apa dia? Dia punya Material. Ya, pertama sekali material dia. So lain material lain, and then dia punya thickness of, bila sebut thickness of wire selalunya. Thickness of wire. Ataupun kita kata cross sectional pun boleh kadang-kadang. Ataupun area boleh. And then okay, thickness of wire tu lah macam tu lah yang dalam kalau you tengok textbook tu, satu wire tu tebal, satu wire tu nipis. Okay, ataupun kita ada juga diameter. Diameter of, bukan wire, diameter of spring. You tengok kadang-kadang yang ini pun dia boleh cakap diameter of wire. So wire tu the wire lah. Sebab kita kan buat spring daripada wire yang panjang. So kita lilitkan wire tu dia jadi spring, betul? Jadi ada yang spring thickness dia macam tu, ataupun kita kata diameter of wire dia this one. Ada spring yang tebal sangat. Ada spring yang diameter of wire dia tapi the diameter of spring tetap sama. So jangan confuse antara 2 dengan 3 ni. Dia berbeza. Okay? Alright, and then finally kita ada factors yang keempat. Dia adalah length of spring. Boleh kita sebut the whole spring lah. Okay, so kalau dah tahu semua ni, you tahu the effect, dah boleh jawab dah semua soalan, dah ready untuk SPM, untuk topik 1 lah. Okay, so spring pula kita boleh arrange dia. Dia ada arrangement. Sama ada kita arrange dia in parallel ataupun in series. Kalau series ni macam ni lah, spring tu 1, 2. Untuk panjang-panjang sambung. Kalau parallel, macam buayan baby. Siapa pernah ada buayan baby kat rumah? Kan? Itu in parallel. Okay, kita tengok contoh soalan. Boleh Okay, yang ni kita dah tengok last time. Okay. Now, number 3. Diagram shows a graph of force against extension in an experiment to study spring elasticity. Based on your observation on the graph above, which comparison is true? So, ini graph apa kita ada ni? So, we have graph force against extension. Nice. Spring Q is harder than spring P. Mana Q? So, ni Q, ni P. Okay. Now, nak tahu spring tu dia hard ataupun soft bergantung kepada apa? Elasticity dia.
Ataupun yang benda yang kita boleh ukur ialah the spring constant lah. Okay, jadi maksudnya the higher the spring constant, the harder it is. Dia harder ataupun selalu kita panggil dia stiffer. Keras. Ya? Jadi, from the graph, P dengan Q tu mana ada higher spring constant? Okay, macam mana you nak tahu dia spring constant higher? You tengok apa pada graph? You look at the gradient. Ingat tak mathematics gradient ni kan? Okay, gradient tu dia punya kecerunan graf ni. Okay, sekarang you bagi tahu cikgu. Spring P dengan spring Q, which one has higher gradient? Tak tahu you boleh kira lah. Dalam exam kalau you boleh agak-agak letak nombor-nombor. Tapi kalau macam soalan ni, dia memang dah ada nombor. So kalau tak tahu, tak boleh bayang, you boleh kira terus. Cuma kita faham gradient ni dia ikut steepness kan? Steepness ataupun dia ikut kecerunan. Mana antara P dengan Q tu lebih steeper? Spring P. P ni steeper. 8 bahagi 2 4 kan? Okay, dia punya steepness. Yang ni 8 bahagi 4. Betul? Baru 2. Jadi 4 nilai dia lagi besar. Tu satu lah. Jadi dia nak yang mana? True. So Q is harder. So is that true? False. So salah kan? Sebab P steeper. Steeper means K higher. K higher means harder. Yang ni K rendah. Jadi salah. B. The spring constant P is greater than Q. This is correct. P greater than Q. Betul? Okay. Nah, C and D you don't know. Okay, number 4 dah bincang. Okay, ada lagi contoh soalan. Okay, ni. This is about arrangement of springs lah. Okay, diagram 12 shows 1 kg of mass is hung to 3 different arrangement of the same spring. So we have same type of spring. We don't change the type of spring. Kalau semua steel lah. And semuanya dapat nilai yang sama, pegang nilai yang sama, 1 kg, 1 kg. Am I still online? Hopefully. Yes, teacher. Okay. Which is true? You're online. Okay. Which is true? Dia nak true about the extension of the spring for each arrangement P, Q and R. Okay. Jadi you tengok dia guna apa ni? Oh, dia tampak macam lebih besar, lebih kecil, lebih besar, lebih kecil. Jadi, the question asks about extension. Jadi, alright. Kalau kita ada spring, if this is the original length, saya ambil lah ni, kita trace lah. So, if this is the original length, okay, if you place something, kalau awak letakkan away, so the spring akan extend. So, ini perbezaan dia. Ini adalah the X. X tu extension. Itu yang kita nak tahu. So, you kena tahu untuk yang dalam series, yang secara sesiri, ini dia akan extend X. Bawah ni pun akan extend X. Jadi, total extension dia berapa? 2X. Kalau P, dia ada satu je. Jadi, extension dia ialah, saya guna simbol je lah. Total extension dia adalah X. Untuk R, sini extend X. Sini pun extend X. But, they are in parallel. Jadi, apa dia? Okay, dia ni, 1 kg ni dia bahagikan 2.
Jadi total extension sama dengan X over 2. Jadi, ini maksudnya kan kalau kita ada 3 letak sesama, dia akan jadi 3X lah. Kalau yang ni pun sama, kita letak 3. So akan jadi X per 3. Letak 4 jadi X per 4. Macam tu lah. Makin banyak kita letak, makin dia kuat. Okay. So mana yang betul? Yang paling panjang akan jadi yang mana? Q lah yang akan paling panjang. So Q paling panjang. Tapi yang kedua, yang tengah-tengah akan yang P tu. Dan selepas itu R ni akan jadi yang paling pendek. R is the short. Jadi mana satu ni? Jawapan dia B. B, betul. R paling kecil. P mesti tengah-tengah, Q paling panjang. Okey, yang lain boleh faham yang ni? Jadi kat sini awak boleh masukkanlah nota tadi tu. Jadi kalau in parallel, kita ada pemberat. Jadi sebabkan ini ada 2, jadi 2 spring. Jadi total extension sama dengan berapa? X over 2. Ya, untuk yang ini dia akan jadi X over 2. Kalau in series, total extension dia akan jadi 2X. Letak 3, dia akan 3. Macam itulah. Okey. Okey, number 8. Ini kita masuk, kita buat, kita revise balik. Kita recall balik yang kita belajar last time. Which of the following phenomenon experiences forces in equilibrium? Do you remember equilibrium on force? Equilibrium maksudnya apa minggu lepas? Maksudnya dia ada zero Resultant force. Okay, apa maksud zero resultant force? Sama ada objek stationary, tak bergerak, at rest, ataupun objek Constant velocity. oh sweet, constant velocity. Very good. You are all ready untuk exam. Final lah kan, final. Okay. So, mana satu ni? Which one ada dah dalam ini equilibrium? A ship floating at rest in the sea. Okay, so dia ada dah keyword tu. Dia ada rest. Yang A tu dia dah sebut dah, dia memang salah. Apa sebutan yang salah menyebabkan dia salah? Accelerate. Yang C pun dia accelerate, tapi dia accelerate ke bawah, kan? Jatuh ke bawah dengan acceleration. Okay. Another one similar to the just now. Siapa boleh jawab dengan laju-laju? Diagram. Okay, the answer? Nak buat sama-sama ke? Macam mana? PQ. P. Q, So R. A. So mana satu jawapan dia? C. C. Dia kata C. Dia yang kata B. Lagi. Dia nak which comparison of the total, ya. Abang. Total extension. Macam tadi lah kita nak buat. Kita tengok sekarang. Okay, ini X, ini X. Jadi total extension berapa? X over 2. X over 2. Okay, Q. Ini X, ini X. This is another X. So kita ada total extension equals to X over 3 over 2X. Yes, plus X. So that's 3X over 2. Betul?
Betul tak? 1.5. Betul, teacher. Ini 0.5. Okey, R. Okey, yang R ni, atas ni X 4 kali jadi X over 4. Betul? Yang bawah ada dua springs jadi X over ada dua spring jadi X over 2 lah. Jadi total extension sama dengan X over 4 plus X over 2. Berapa? 3X over 4. Betul tak my maths? Betul, teacher. So 3/4 berapa? 3/4 berapa? 0.75. Okay, 0.75x. Okey, jadi susunan kita yang mana betul? Dia nak pemanjangan. Jadi siapa paling panjang? Q. Q. Then R and then P. P paling pendek lah. Kan? So P less than R less than jawapan mana tu? P less than R less than Q. Jawapan dia apa? Jawapan J. Betul? Betul tak? Betul, teacher. Kalau saya terbalikkan dia macam ni lah. QRV. Betul lah? Okey. Faham Faham macam mana kita nak guna ni? Ini je lah yang selalu akan jadi tricky. Dia sama je. Tapi bila dia dah susun makin banyak, dia akan tak boleh, Milo tak boleh. Sorry ya. Nak BKL. Okay. Alright, so habislah tajuk elasticity. Jadi kita tengok revision a few other questions sebelum kita end kelas ni. And next week kita boleh masuk topik baru ya. Kalau boleh lah. Diagram 15 shows a passenger of mass 60 kg is in a lift. Okay, dah ada lift. And then calculate the magnitude of normal reaction when the lift moving upwards with an acceleration 1.5 meter per second squared. Okay, ini soalan dalam subtopik apa you all? Kita ada subtopik resultant force, resolution of forces, elasticity, forces in equilibrium. Okay, jadi ni yang mana? Resultant force. Okay, so kita tengok. Okay, dia nak magnitude normal reaction. Okay, dia ada bagi arah tak normal reaction tu mana? Moving upward. Okay, jadi ada force ke bawah. Apa force ke bawah? Weight. Mass. Wait.
Mass. Weight. Wait. Weight. Berat. Mass. Weight. The passenger mass of 60 kg. The weight of passenger 60 kg times 9.81. No. Betul Pera sebab gravity R minus 60. Minus. Okay. So, kita ada W kan ke bawah. Okay. Now dia kata lift ni moving up ke moving down? Moving Upward. upwards. Okay. So, Upward. lepas tu awak tulislah dia moving outward dengan acceleration. Acceleration. Jadi dia ke atas. Resultant force formula dia apa? Kan net force equals to M times A. Jadi apa resultant force dia? Okay, sekarang object the lift moving upwards. Jadi which one is higher? R bigger than W or W bigger than R? R R bigger bigger than W. Must be kan? Okay, it must be like that. Jadi with that information, so in order to get resultant force, R minus W or W minus R? R minus W. R minus W. So now kita masukkan sahaja nilai-nilai ni. Then kita dapatkan apa dia nak? Find R. So therefore R equals to, what's the mass? 60 times acceleration given kan? 1.5. Okay, and then plus ataupun minus W ke bahagi W ke darab W? Mathematics ni. Solve the algebra lah. Apa dia? Ni M, ni A. And then what about the W? MG. Yalah, plus minus. Jadi plus kan? What's the mass? 60 kilogram. Times G 9.81. 9.81. Kira. Answer C. Okay. So yang penting you boleh jawab, yang you boleh buat calculation lah. You boleh buat calculation. Bukan. You faham the physics concept ni. Ni yang penting dulu. Lepas you faham ni, you kena guna konsep. Ni konsep dia tau. Ini information daripada soalan. Daripada sini, you balik pada konsep fizik dia. Lepas tu yang ni just matematik biasa. Okay? Alright. So jawapan dia C. Okay, jawapan ni jawapan satu sahaja. So, you kena dapat jawapan yang betul. Tapi you kena faham flow tu. Okay, number 12. Diagram 16 shows a box in stationary on an inclined plane. Which of the following diagram represent the free body diagram? Fox apa ni? For the box. Okay. I'm sure you know the answer. What's the answer? You nak free body. Okay. The keyword is, the concept is Tail. stationary. Yeah. So stationary means
it's in equilibrium. Okay, and then last time kita dah belajar kalau an object in equilibrium, dia punya drawing of arrows tu mesti menyebabkan bentuk segitiga tertutup. Betul? Closed triangle. Ingat tak? Jadi this is R, this is W, and this is resultant force, apa tu? Reflection force. Kan? Jadi you kena buat macam mana? Sini arah tak boleh berubah. Ni tak boleh kan? Ni head dengan head tak boleh. Boleh ke boleh? Tak Hello? boleh. Tak boleh. Sini Tak boleh. Okey, ni head. Tak boleh. Dia head tail, head tail, head tail. Jadi yang inilah jawapan. Tapi kita tengoklah mana yang lebih kurang, yang mana yang sama seperti ni. Susunan dia boleh berubah-ubah. R jadi ke bawah ke, FR dulu ke, tu tak apa, tak ada masalah. Okey. Mana? Okay, ini R. Ini W. Ini FR. So nampak macam betul. Okay, apa lagi? Kemungkinan jawapan. Okay, apa yang salah ni? Angle dia. Angle dia. Okay, kalau macam ni, angle dekat mana? Angle tahu. dekat between W. Okay, good. So kalau kat sini sebenarnya you kena tahu macam ni So bila W ke bawah, automatic R ni akan macam ni. R akan macam tu. Jadi angle 40 tu di antara R dengan W kat sini. So mana R dengan W yang betul? So jawapan dia ialah antara R dengan W kan yang 40 tu. Jadi yang mana? Ni salah sebab angle. RW. Okey, yang ni gambar FR betul arah, W arahnya betul, R pun arah betul, 40 degree tu antara R dan W. So sini R, sini W, sini 40. So B jawapan dia. Okey, C. Kenapa C salah? Cuba tengok. FR dah salah. Nampak? FR tu dia terus terbalikkan. Tak boleh. Yang ni pun sama. FR tu terbalik. So salah lah. Okay, number 13. Diagram 17 shows a boy play a horse spring at the playground. What modification should be done to the spring when heavier kids play on the horse spring? Apa yang kita nak buat? Kalau macam apa cara perubahan yang bagus lagi kalau kita okey, kalau permainan ni okey, kalau student pula, kalau kids tu sangat berat pun dia boleh main lagi. Apa yang kita nak kena increase? So actually the physics concept kata sebenarnya kita nak spring constant high. Jadi kita tengoklah which one factors of increasing spring constant. A, reduce the diameter of spring. Jadi kat sini kita tak bincang tadi kita kena bincang, you kena tahu jugalah kat sini. The higher the thickness of wire, the higher the spring constant. The smaller the diameter of spring, the greater the spring constant. The longer the length of spring, the lower the spring constant. You kena tahu tu. Jadi untuk kat sini nak increasekan spring constant, kita nak yang mana? Reduce the diameter of spring. You sure? Betul? Semua setuju? Increase the length will reduce K. So C salah. Increase the diameter of spring wire.
It reduces the spring constant. B. Ya ke? You guys better check betul-betul. Form 4. Textbook form 4. Form 5 lah. Mana textbook? Cuba you tengok betul-betul. Apa hubungan dia? Spring. Ni. Faham kan ni? Kejap kita tengok. Sekarang, the question asking about spring of wire or diameter of wire ke diameter of spring? Yang B ni. Oh, diameter of spring. Nak B. Ya Rabbi. Ya, mana soalan tu tadi? Diameter of spring ke diameter of wire? Soalan tanya. B. Sorry. B ni spring wire ke spring... Nampak tak dia kata wire? Jadi kalau wire, you tengok kat sini. Diameter of spring, you akan tengok diameter of spring ke you akan tengok factor thickness of spring wire? Ni sebenarnya sama ni. Bukan sama cakap Saya nak cakap. You confused ke? Ni diameter of spring ni. Ini thickness of spring wire ni sama juga dengan diameter of spring wire. Ataupun ada kadang-kadang soalan bagi cross sectional. Semua ni perkataan lah. Cross sectional area of spring wire. Cuma apa yang saya nak cakap, semua ni mention about spring wire. The spring wire. Spring wire is this one. Ni wire thick dia, ni wire thin. Jadi kat sini kita tengok, if you have smaller diameter wire, dia punya spring constant rendah. K dia rendah. Small. Jadi kita nak large diameter, kita nak tebal. Tapi kalau ikut logik akal pun samalah. Kalau tebal, spring constant tinggi. Logik lah kan? You pun pernah pegang kan? Kalau spring tu nipis, dia senang nak pinyak, nak tekan-tekan dia. Kalau dia tebal, susah sikit. Faham tak? Jadi soalan ni, dia nak for heavier kids, kita nak spring constant tinggi. Jadi if you increase the diameter of spring wire, that will increase the spring constant. Okay. Sebenarnya jawapan dia A boleh, B pun boleh. Reduce diameter of spring pun boleh. So A boleh. Tapi kalau kat sini buat spring wire, ni salah. Okay, number 14. Okay, boleh kita buat laju-laju? Semua orang masih ingat? Diagram 14 shows a block of mass. Kalau awak nak senang, awak ambil pensel kadang-kadang sekali, awak buat sekali lah. So that when I ask, you boleh answer. Okay. Diagram 14 shows a block of mass 3 kg supported by light string on a smooth and frictionless inclined plane. So this is very important, frictionless. So what is the tension in the string if the block is at rest? So keyword dia at rest, maksudnya kalau at rest ni dia in equilibrium. So in equilibrium maksudnya net force is 0. Okay, jadi kita tengok what are the forces. Okay, force dia mesti W. And then tali dekat sini. Jadi bila tali dekat sini, there is another force that way. So ada tension this way. So tension that way tu maksudnya ke sini lah. So that's the tension. Okay. Jadi 30 tu di sini. 30 degree. Okay, so berapakah tension? Jadi kita gunakan trigonometry sahajalah. Sebab you tahu sin, cos ke tangent. So sekarang kita nak T. So kita nak adjacent ke nak opposite?
Now opposite. Yeah, sin 30 is tension over the width. So width, so therefore T sama dengan, what's the width? Mass times G. Mass 3, 9.8 is the G. Sin 30, tolong kirakan boleh? Apa? 14.72 Newton. Okay, so that's the answer. Senang sahaja dia punya. Senang saja dia punya apa tu nama? You faham konsep dia, so it should be okay. Number 15. Diagram 15 shows a load of which W is kept in equilibrium in two strings. Okay, masih lagi topik equilibrium. Which of the vector diagram represent the forces T1, T2, W acting on the load? So this is easy, another easy question. So kita ada W, ya, kita ada T2, okay, tapi mesti head tail, and then kita ada T1. T1 this direction. Jadi kalau kita ambil, dia boleh di sini lah. Jadi kita tengoklah mana satu yang betul. Okay, so labelkan sikit. So ini adalah T1, W tu yang pink, and T2 is the green one. Jadi ini pun you jangan salah lah. Kalau soalan you akan rasa ini soalan yang paling mudah. Mana? T2 this way. Okay, salah. W betul. Tapi macam mana? Dia kena close. Dia kena triangle tertutup. Nampak kan? Ni anak panah ni dia berpusing. Kalau B ni W dengan T2 tu dah salah. Okay. Nah. Okay, jawapan dia apa? Jawapan dia ialah D. Nampak? Boleh tak? W ke bawah betul. T2 and T1. Lain semua salah. Okay. Okay. Table 2 shows the results of experiment to investigate relationship between the force and extension. What is the value of X? So nak tanya yang ni. So what is X? X tu dia nak length ya, bukan dia nak extension. Jadi awak nak cari apa ni? So you pilih mana-mana untuk dapatkan spring constant. Jadi spring constant equals to Kx. Jadi K sama dengan, you choose another which one? You nak pilih mana-mana senang. 0.2 contoh. So 0.2 Newton over X. So what is the extension? 1.2 dm. Jadi tolong kirakan 0.2 bagi 1.2 berapa? You guys 1.6. Constant dia 1.6 Newton per cm. Jadi you use the same untuk dapatkan so untuk yang situation 2, you ada F equals to Kx. So you nak tahu the X. X dah ada lah. Jadi kalau tengok X dia sama dengan 2.4 Oh sorry. You nak tahu kat sini. Okay sorry. Kat sini you tahulah. Tak payah cari ni dah. You nak cari dia punya extension. Oh 9.4. So 9.4 lah. Ni senang sangat soalan ni. Macam mana buat ni? Tak payah buat yang ni pun tak apa. Macam mana ni? Pemanjangan 2.4. Dia punya length. So berapa dia punya panjang sekarang? So 9.4 plus 2.4 je lah kan? Tak payah pun buat kira-kira yang tadi tu. Jadi 11 jawapan dia. 16. 16 jawapan dia. E. Kenapa tak cakap dengan saya cikgu? Tak payahlah macam tu semua. Ni tak payah Yang ni tak payah. Sebab dia just nak tahu length kan. You tambahkan sajalah. You faham tak ni?
You tahu dia punya extension and then you tahu dia punya initial line. Tambahkan sajalah, dapatlah total line. Betul? Hello? Ada orang letak. Betul, teacher. Okay. Nombor 17 pun senang. Semua orang dah tahu Betul, jawapan teacher. dia. You boleh kira mana-mana ikut nombor 17. Jadi jawapan number 17 is D. Dapat tak D? Kita tengok mana yang dia kata nak correct. So nak correct. So macam biasa you buat W jadi R dekat sini, F di sini. Angle theta tu yang itu. So since you tahu W, so nak dapatkan F guna sin theta equals to F ke W. Jadi dapatlah D is the correct one. Okay, tak habis lagi soalan macam ni. Which of the vector diagram represent forces T1, T2 and W acting on the load? Jadi rearrange. Kalau student dia tak perasan, dia akan lupa lah ada W. W is still there. It's always there. Jadi, you ambil W ni dekat sini. So, T2 tu, T1 tu di situ. Jawapan dia yang mana satu tu betul. So, angle tu you tengok pula lah kat mana angle dia. And dapatlah jawapan dia B. 120. You kena make sure you tahu tau. Sebab 60 tu, sini antara dua ni, 6, 12, sini pun 60. Tapi T1 dengan T2, jadi kalau dekat situ 60, sini berapa? 120. Kadang-kadang student salah. Dia tengok 60 ni, 120. Nampak macam betul semua. Tapi the angle tu must be correct as well. Okay, number 19. Diagram 15 shows the position of metal ball at the compressed spring after the spring is released. Okay, ini sebelum, ni selepas. So distance X can be increased by, jadi kalau nak increasekan spring X, distance X ni, maksudnya apa? Dia boleh, maksudnya kalau ini without load kan? Without load, maksudnya ini adalah apa? Ini adalah original length. Ini adalah new length. Jadi kita mampatkan ni sebab selalunya kalau spring yang kita buat, kalau yang you biasa tengok, original lebih pendek and then new length tu lebih panjang. So X sama dengan L1 minus L0. Tapi untuk compression, X sama dengan L baru, L asal tolak L baru. Kan? Nampak tak ni? L0 tu lagi panjang daripada L1. Jadi tengok soalan kata X ni can be increased macam mana? Maksudnya kita tekan sikit dia masuk dalam lagi. Jadi dia punya pemanjangan ni lebih besar. So, which one is the answer? Use softer spring. Is it correct? Kalau you guna softer, okay, kalau you nak X lebih besar, maksudnya spring constant higher ataupun spring constant lower? Spring constant dia lower. Tak, kalau you nak X higher. Higher. Dia nak X tu increase kan. Bila X tu increase maksudnya dia macam mana? Objek yang sama kita letak. Tapi kita tengok dia jadi dalam lagi. Jadi kita nak apa? Okay. Spring, use softer spring, salah lah. Kita nak higher spring constant. Okay, use longer spring. Ini akan jadi K rendah, betul tak? Longer spring, K rendah juga. Use spring with bigger diameter. Bigger diameter, apa? Diameter of spring bigger. Constant dia Spring rendah. constant, K rendah. rendah juga. Habis tu semua rendah. Okay, tapi soalan nak bila X tu increase. So, kita kata use two identical springs connected in parallel. So, jawapannya D.
Bila spring tu diletakkan secara paralel, kita ada higher spring constant lah. Betul? Kan kita letak Betul, macam ni. teacher. Jadi dia akan extension dia x over 2 total extension. So spring constant dia lagi tinggi. Okay, I think that's all. Yang lain-lain tu you boleh buat. Nanti I can share the answers with you. So you boleh tanyalah cikgu betul ke tak jawapan you. So I strongly suggest you write down lah. Bila you buat macam saya buat ni lah. Tapi you buat cantik-cantik. Kan ada nota-nota dekat tepi ni. That helps. Dan bila you dah balik rumah, you boleh print. Dia boleh jadi nota dengan nota plus question, example question. Jadi dia akan selalunya lebih membantu lah. So soalan-soalan lain ni lebih kurang sama saja dan senang je. Kita boleh dapatkan jawapan. Okay? Alright, jumpa minggu depan.